أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Alhamdulillah, malam ini kita sambung kuliah di bawah tajuk suhbah berdamping dengan ulama mursyid, di bawah pendapat ataupun kata-kata fuqaha dan juga muhadditsin tentang kepentingan suhbah serta adabnya, nombor yang ke-7 muka surat 49. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala Syekhina Syekh Abdul Qadir Isa Al-Azizi Al-Halabi rahimahullahu subhanahu wa ta'ala bisanadin muttasil wa nafa'na bi'ulumihi fid darain amin. Berkata Imam At-Tayyibi, pengarang Hasyiatul Kasyaf, kata Syekh, tidak sepatutnya bagi orang yang alim itu walaupun ilmunya melimpah ruah hingga akan mampu menjadi yang terunggul di zamannya, merasa cukup dengan apa yang diketahuinya. Sepatutnya bagi seorang yang alim, walaupun ilmunya hebat, walaupun ilmunya tinggi, sepatutnya dia tidak merasa cukup dengan apa yang dimiliki oleh diri sendiri. Walau bagaimana tinggi sekalipun ilmu yang dimiliki, kata Syekh, wajib baginya berjumpa dengan ahli tariq. Ahli tariq, bila disebut ahli tariq, maknanya ulama-ulama tasawuf ataupun ahli-ahli tarikat yang mahir di dalam ilmu tazkiyatun nafs. Ataupun bila disebut kaum, itu adalah kaum sufi, ya, ahli tariq, ahli tarikat ataupun ahli suluk yang telah pun bermujahadah untuk ma'rifatullah subhanahu wa ta'ala. Syekh kata, walau bagaimana tinggi sekalipun ilmunya, wajib baginya berjumpa dengan ahli tariq, ulama sufi, mursyid, murabbi, agar mereka memandu ke jalan yang lurus. Jalan zahir ramai yang telah pun nampak, tetapi jalan batin, yaitu untuk memperbetulkan diri, memperbetulkan jiwa daripada penyakit-penyakit hati yang tersembunyi, ini perlu dipandu oleh ulama-ulama yang mahir dalam bidang hati dan juga bidang penyakit-penyakit jiwa. Batin mereka terlalu suci sehingga kan mereka termasuk dari kalangan orang yang al-haq berbicara dalam sarair mereka. Bila mereka sudah menjadi wali Allah subhanahu wa ta'ala, Allah sudah sayang kepada mereka, Allah akan ambil mereka sebagai wali Allah. Dan mereka mendengar dengan pendengaran Allah, mereka melihat dengan penglihatan Allah, mereka berbicara dengan bicara daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Semuanya datang daripada Allah, bukan mengikut hawa nafsu ahli tariq tadi ataupun ulama murabbi mursyid tadi. Ini jelas disebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah satu ketika nanti kita jumpa hadis ini secara khusus. Dia seorang yang bebas daripada segala kekotoran dan jauh daripada kekerohan hawa nafsu serta kehendak nafsu ammarah. Innan nafsa la'ammaratun bisu. Sesungguhnya nafsu manusia ni, nafsu paling hina, paling rendah, paling keji, ammaratun bisu. Nafsu ini sentiasa menyuruh tuan dia melakukan kejahatan. Itu yang menjadikan manusia hina, lebih hina daripada binatang. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Ada hati tapi tak guna hati untuk mendekatkan diri kepada agama. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Ada mata tetapi tidak melihat benda-benda yang baik. Walahum adhanun la yasma'una biha. Ada telinga tapi tak guna mendengar kebenaran,
kebaikan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim, ulaika kal an'am, kata Allah, mereka itu adalah seperti binatang ternakan. Ini perumpamaan yang Allah buat. Bal hum adall, bahkan mereka ini lebih sesat lagi, lebih teruk lagi, lebih hina lagi daripada binatang. Bal hum adall, bahkan mereka ini lebih sesat, kata Allah Subhanahu wa taala. Nafsu ini, nafsu ammarah bisu, akan menyuruh manusia melakukan kejahatan. Itu saja yang dia pandai. Bila manusia didik, dia akan sampai kepada satu tahap nafsunya akan jadi nafsu radiyah, mardiyah. Nafsu yang redha kepada Allah sebagai Tuhan, mardiyah, yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sampai satu ketika jika kita mendidik jiwa kita, hati kita, pribadi kita, tindak tanduk kita bertepatan zahir dan batin dengan agama Allah, maka Allah akan radhiyallahu anhum, Allah redha kepada mereka. Ayat ini ditujukan kepada para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa radu'an, dan para sahabat dan mereka juga meredai Allah. Maknanya keredaan yang berbalas di antara Allah dengan hamba. Ini keredaan yang tinggi kemuncaknya. Radhiyallahu anhum, Allah redha kepada mereka. Wa radu'an, dan mereka juga redha kepada Allah. Bila saling redha meredai, akan wujudlah satu suasana saling mencintai di antara hamba dengan Allah Subhanahu wa taala, di antara yang dicipta dengan yang mencipta, di antara pencipta dengan yang diciptakan, yaitu makhluk, di antara Tuhan dengan hamba. Yuhibbuhum, Allah redha kepada mereka. Wa yuhibbuna, dan mereka juga mencintai Allah. Allah cinta kepada mereka, mereka cinta kepada Allah. Allah redha kepada mereka, mereka juga redha kepada Allah. Ini manusia yang saling berkasih sayang, bukan sahaja di antara makhluk sesama makhluk, tetapi mereka berkasih sayang di antara makhluk, yaitu kita dengan Khaliq, yaitu pencipta kita, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Kasih sayang yang ada timbal balas. Kadang-kadang kasih sayang ini Allah sayang kita. Allah bagi rezeki kepada kita, Allah bagi kesihatan kepada kita, Allah bagi makan minum, Allah bagi anak, Allah bagi keselesaan hidup, Allah bagi keselesaan tempat tinggal dan sebagainya. Tetapi kita tidak ada pun balasan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun dalam masa yang sama Allah tidak berhajat kepada balasan daripada kita. Balasan daripada kita ini berbentuk amal ibadah, perangai, tingkah laku yang baik. Itu adalah untuk kebaikan kita sendiri. Tapi tidak ada kasih sayang yang begini, tidak ada balasan yang begini daripada seorang hamba terlalu hina hamba ini. Kenapa? Dia dibuat baik oleh Allah Subhanahu wa taala, tetapi yang dia balas adalah keburukan. Kita dengan majikan kita, kalau majikan kita jaga kita, majikan kita bagi gaji tinggi kepada kita, bagi rumah kepada kita, makan minum, dia bayar lagi untuk kita, tiba-tiba apa yang kita buat kepada dia tidak standing dengan apa yang dia bagi kepada kita, apa perasaan majikan kita? Ini majikan dengan pekerja. Kalau kita cuba bandingkan di antara pencipta dengan yang dicipta, jauh jaraknya Allah dengan kita. Allah sayang kepada kita, tapi kita tidak menyayangi Allah. Allah kasih kepada kita, tapi di mana kau kasih kita terhadap Allah? Kalau kita nak tahu di mana letaknya kita di sisi Allah, kita tanya hati kita, di mana letaknya Allah di sisi hati kita. Kalau kita rasa terlalu rindu kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah jauh lebih rindu kepada kita untuk berjumpa dengan kita. Kalau hati kita rasa macam kasih betul kepada Allah Subhanahu wa taala, melebihi segala-galanya, maka Allah terlebih kasih kepada kita melebihi segala-galanya. Kasih kita dengan kasih Allah jauh tandingannya. Tapi tengok sejauh mana hati kita dengan Allah. Adakah kita sampai tahap mencintai Allah lebih daripada segala-galanya? Ataupun mencintai Rasul utusan Allah lebih daripada benda lain? Ataupun kita mencintai dunia lebih daripada segala-galanya?
Kalau kita nak tahu sejauh mana cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sejauh mana cinta kita pada Allah Subhanahu wa taala, kita cuba banding dengan kereta je. Kalau kereta baru beli tiba-tiba dicala, bukan main sakit hati kan? Orang yang pernah mengalami benda-benda begini dia akan terasa. Kalau baru beli kasut, tiba-tiba bawa ke masjid ke, bawa ke pejabat ke, dipijak, kemih kasut itu. Kepala kasut sudah kemih. Sebelum ini berkilat. Bagaimana perasaan hati kita bila kasut yang kita baru beli, kepalanya berkilat, tiba-tiba dipijak. Kereta kita baru beli berkilat, tiba-tiba dicala. Sedangkan dalam masa yang sama, agama Islam bukan lagi dicala, diperkotak-katikkan, kita tak rasa apa pun. Saudara kita seagama kita di Syria, di Palestin, hancur. Benda yang paling murah di sana adalah nyawa. Ayam harganya seekor lebih daripada RM75. Satu ekor. Kita di kedai boleh dapat RM10, RM20. Apa perasaan kita? Nabi kata, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak beriman seseorang daripada kamu sehinggalah dia cinta, kasih sayang dia kepada saudara sesama Islam ma yuhibbu li nafsihi, sebagaimana apa yang dia kasih cinta, sayang kepada diri sendiri. Tak beriman Nabi kata, ataupun tidak sempurna iman. Apa perasaan kita bila saudara kita seagama ahli sunnah wal jamaah dibunuh dengan kejinya, dengan hinanya, dengan kejamnya? Kadang-kadang sesetengah daripada umat Islam tidak ada rasa kesian, tidak ada rasa kasih, tidak ada rasa belas, apatah lagi untuk memanjatkan doa untuk mereka. Sedangkan mereka tiap-tiap hari bertempur, tiap-tiap hari berada di dalam suasana peperangan. Ini gara-gara Syiah. Ya, berhati-hati dengan Syiah. Sambungan ini lagi, sehingga hatinya bersedia menerima limpahan ilmu laduni dan mengambil cahaya daripada cahaya kenabian. Alim ulama, walaupun jiwa mereka telah pun bagus, jiwa mereka telah pun bersih, mereka sepatutnya melalui jalan yang dilalui oleh ulama-ulama sufi, ulama-ulama tasawuf. Tujuannya untuk memperbetulkan batin mereka sehingga hati bersedia menerima limpahan ilmu laduni daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa ataina min ladunna ilma, dan kami berikan daripada sisi kami ilmu. Allah Subhanahu wa taala, apabila manusia bertakwa kepada Allah zahir dan batin, manusia bertakwa, Allah akan ajar kepada mereka ilmu dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Wattaqullah, bertakwalah kamu kepada Allah, wa yu'allimukumullah, Allah akan mengajar kamu. Kita sangka kita bawa kitab, kita bawa pen, belajar, kita babit, kita salin, kita tanda, kita tulis supaya tidak ingat. Tapi siapa sebenarnya yang mengajar kita? Siapa yang memberikan kefahaman kepada kita? Ini tauhid. Kita belajar tasawuf, tidak belajar tasawuf saja, tauhid. Tauhid itu paling penting sekali. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. Engkau bertakwalah kamu kepada Allah, nescaya Allah akan mengajar kamu. Syarat dia takwa dulu, ataupun syarat belajar dulu. Wattaqullah. Allah tak kata wa ta'allamu tsumma taqu. Belajarlah kamu kemudian kamu bertakwa. Allah tidak sebut. Ayat Quran, wattaqullah, belajarlah kamu, bertakwalah kamu kepada Allah, wa yu'allimukumullah, dan Allah akan mengajar kamu. Kalau bodoh, kalau tak pandai, Allah akan ajar. Kalau sudah Allah yang ajar, mustahil tidak akan pandai. Walau
sejahil mana kita sekalipun, Allah yang ajar. Nabi siapa ajar? Addabani Rabbi. Addabani Rabbi, Nabi kata, Allah yang mengajar aku adab, Allah yang mengajar aku akhlak, Allah yang mendidik aku. Fa ahsana ta'dibi, dia memberikan pengajaran yang terbaik untuk aku. Nah, ini yang terbaik terus daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita manusia kadang-kadang kita ajar anak kita belajar dulu, takwa kemudian. Masa belajar, masa main bola kau sekolah pendek itu tak apa. Takwa itu kemudian bagi kita. Sedangkan takwa itulah yang utama. Menurut kebiasaan, perkara ini memang sukar, memang susah, ini pada kebiasaannya. Melainkan jika ditempuhi melalui bimbingan syekh yang kamil, guru yang sempurna. Kamil itu sempurna, mursyid yang mengetahui kaedah-kaedah mengobati penyakit jiwa dan hati, menyucikannya dari najis maknawi, najis yang tidak mampu dilihat oleh mata kasar. Kerana untuk membersihkan najis maknawi yang senang ditengok, ini pun sudah pun sukar. Kalau kita belajar fiqh tajuk najis, kita ada 3 jenis najis. Satu, najis mukhaffafah, ringan, bersih air pun sudah dikira bersih. Yang kedua, najis mutawassitah, najis sederhana, cara nak basuh dia pun sederhana juga susahnya, mesti hilang bau, warna, rasa, barulah bersih, hilang semua itu. Najis yang ketiga, najis mughallazah, najis yang berat. Apa yang berat? Anjing dan babi serta keturunan kedua-duanya, ataupun salah satu daripada keturunannya. Mama anjing, bapak kambing, keturunan salah satu. Mananya najis juga, najis mughallazah juga. Cara cucinya susah sikit, 6 kali, 7 kali air mutlak, salah satunya dicampur tanah. Nak campur yang pertama pun boleh, yang terakhir pun boleh, terulang. Cuma nak bagi tahunya, najis ada peringkat dia. Ini najis zahir yang nampak pun sudah pun susah untuk menyucikannya, membersihkannya. Sekiranya tidak melalui cara-cara yang telah digariskan oleh agama, maka najis itu tidak akan bersih. Ini najis yang zahir, yang nampak. Najis yang batin juga susah, bahkan terlebih susah. Kenapa? Najis zahir nampak, najis batin tak nampak. Yang nampak dengan yang tak nampak, takkan kita agak-agak, kita teka, susah cuci yang tak nampak. Yang nampak senang cuci, susah cuci. Yang tak nampak senang cuci, mustahil begitu. Jadi yang tak nampak ini susah cuci, yang nampak senang cuci, yang senang pun sudah mempunyai pelbagai cara, apatah lagi yang susah. Sebab itu kita memerlukan kepada bimbingan najis maknawi, najis yang tak nampak, serta mengetahui kebijaksanaan bermuamalat dengan penyakit tadi, termasuk secara ilmu dan juga zauqi. Dari segi ilmu dia ada ilmu, dari segi zauq dia ada zauq. Apa maksud zauq? Rasa. Man lam yadhuq la yadri. Sesiapa yang tidak pernah merasai, dia tidak akan tahu. Seperti mana manusia tidak boleh cerita tentang manisnya gula, bagi siapa yang tak pernah rasa gula, tak rasa manis gula, tak boleh nak cerita. Yang rasa manis gula pun tak boleh juga nak cerita, nak ibaratkan dengan kata-kata. Kalau orang tanya kita macam mana rasa manis gula, macam mana agak-agaknya kita nak cerita? Manis gula, manis. Macam mana manisnya? Bolehkah kita cerita? Sekadar cerita sedap rasanya, macam mana nak bagi tahu rasa dia? Tak mampu kita mengungkapkan dengan kata-kata, kecuali setelah kita rasa gula, ambil gula, kemudian letak di bibir, letak di lidah, kemudian kita rasa manis. Rasa apa? Rasa sedap. Rasa macam mana? Manis. Macam mana manis tu? Macam mana nak bagi tahu? Begitu juga kemanisan iman. Zaqa ta'mal iman.
akan mengecapi. Nabi kata mengecapi rasa. Imannya ada rasa. Bila kita rasa manis, seronok kita buat sesuatu. Inilah rasa. Ada beberapa syarat untuk merasai kemanisan iman. Nanti ada hadis-hadisnya juga khusus. Secara zauqi, maknanya bagi mereka yang telah pun melalui jalan tasawuf, dia akan rasa hasil daripada mujahadah dia, hasil daripada riyadhah dia, hasil daripada amalan yang dilakukan, dia akan rasa. Bila dia rasa, dia tahu. Bila dia tahu, kadang-kadang orang yang tahu dia boleh cerita tapi tak sampai. Macam mana nak cerita manisnya gula? Kadang-kadang orang yang tahu dia boleh cerita. Kenapa dia boleh cerita? Sebab Allah bagi keizinan kepada dia untuk dia mengungkapkan hadithun nas ala qadari uqulihim. Berbicaralah dengan manusia mengikut kadar kefahaman akal mereka. Kalau tadika 1 tambah 1 sama dengan 2. Kalau kita tanya 2 tolak 1, dia tahu sekolah rendah. Tapi kalau sekolah rendah kita sudah tanya 1 tolak 2, bingung dia. Tapi bila belajar sekolah menengah, 1 tolak 2 boleh, dia akan jadi negatif. Begitu juga bila masuk universiti, tinggi lagi level dia, kita boleh angkat lagi ilmu dia. Sebab itu Nabi pesan kepada Sayyidina Ali, hadithun nas ala qadari uqulihim. Berbicaralah, bercakaplah dengan manusia, dengan orang ramai mengikut kadar kefahaman mereka. Ulama-ulama sufi, walaupun dia boleh mengibaratkan, seolah-olah dia mengibaratkan manisnya gula, manisnya iman, ma'rifah yang dia dapat, tetapi dia tidak menceritakan semuanya kepada manusia. Kenapa? Sebab aturiduna an tukadziballaha wa rasulah. Nabi kata pada Sayyidina Ali, kalau kamu berbicara kepada manusia yang tak sampai level mereka, otak mereka tak sampai nak fikir, aturiduna an tukadziballaha wa rasulah, adakah kamu mau mereka mendustakan Allah dan Rasulnya? Kita cakap benda agama, tiba-tiba kita cakap orang tak faham, orang berada pada level bawah pendengar. Tiba-tiba kita pergi cakap yang atas, dia kata, ustaz tu sesat sudah. Padahal ustaz tu guna ayat Quran, guna hadis Nabi. Jadi mereka mendustakan ustaz sekaligus mendustakan Allah dengan Rasulnya. Contoh, ada teka-teki dulu. Ayam dulu ke telur dulu? Malam ni ada bonus sebelum Ramadan. Siapa nak jawab? Ayam dulu ke telur dulu? Jawab betul, minta apuan dengan Cik Hasan. Boleh santai. Ada orang cakap telur dulu, kalau tak daripada telur macam mana mau datang ayam? Kan ayam kan daripada anak ayam daripada telur. Jadi telur dulu. Ada orang cakap, telur tu datang daripada mana kalau tak ada mama ayam? Daripada ayam. Sekali saya jawab, saya kata ayam dulu. Ustaz, saya kata telur dulu. Saya kata ayam dulu. Ustaz, ada bukti? Ada. Apa dia Ustaz? Ayat Quran. Bingung dia, nggak boleh sudah melawan ini. Ayat Quran. Lawan-lawan, rosak akidah. Allah kata, wa khalaqa minhu zawjaini. Aku ciptakan sesuatu itu berpasangan. Telur ada pasangan enggak? Ada telur jantan, ada telur betina. Ada? Tak ada kan? Jadi ayam lah, ada ayam jantan, ada ayam betina. Jadi ayam lah dulu. Wa khalaqa minhu zawjain. Kalau begitu kalah dia. Sebab tak ada hujah sudah. Kalau mau bangkang ayat Quran, bukan bangkang ustaz. Bahaya. Jadi berbicara dengan manusia mengikut ilmu dzauqi, walaupun dengan ilmu dzauqi tetap juga kena meraihkan golongan-golongan pendengar. Jangan kita menhentam saja, mentang-mentang kita belajar
Lepas itu kita main hentam. Orang di depan kita nih sembahyang pun tidak, puasa pun tidak, kita cakap, "Oi, ilmu tasawuf begini. Ajar dia dulu sembahyang macam mana, puasa macam mana, pelan-pelan." Jadi kalau belajar tasawuf terus, sembahyang tidak, puasa tidak, kemana kita? Jadi ilmu kena ada ilmu, zauq, rasa kena ada rasa. Baru kita buat sesuatu ni puas hati. Ia bertujuan mengeluarkannya daripada kebodohan nafsu ammarah bisu serta kotoran-kotoran yang terselindung, kotoran batin, ya. Sesungguhnya ahli tarikh telah bersepakat bahawa wajib bagi manusia mengambil guru. Hukum mempelajari ilmu tasawuf dan mengambil guru, kita pun telah tahu sebelum ini banyak sudah disebut wajib. Mengambil guru atau syekh untuk dirinya, memandunya sehingga hilang sifat-sifat yang menghalang kefahaman tentang hadrat ilahiyah daripada masuk ke dalam hatinya. Kita nak faham tentang Allah Subhanahu wa taala, mesti faham dengan kefahaman yang jelas. Sekiranya ada faktor penghalang untuk kita faham tentang Allah, faktor penghalang itu perlu ditolak ke tepi. Dan siapa yang mampu menolak faktor penghalang itu kalau bukan guru yang mursyid? Guru yang mursyid ini biasanya mereka ini jiwa mereka telah pun bersih, dan kadang-kadang syaitan pun sudah penat memperdaya mereka. Kerana lorong-lorong besar yang selalu dimasuki oleh setan sudah pun tertutup untuk diri dia. Lorong-lorong kecil juga dia mengetahuinya dan dia menjaga lorong-lorong tersebut. Tinggal lagi lubang-lubang yang terlalu halus untuk setan cucuk. Kadang-kadang berjaya, walaupun berjaya dia tetap juga sedar, dia bertaubat. Kalau kita yang biasa ini, orang macam kita, orang awam ini, kadang-kadang lorong besar pun bukan kita tutup. Tak tahu pun kita lorong besar itu, rupanya lorong ini setan masuk. Seperti contoh, ada seorang sembahyang sunat di depan sekali supaya orang tengok. Ada orang sembahyang sunat di belakang tiang supaya orang tak tengok. Ada orang sembahyang sunat di mana-mana saja, dia di depan disembahyang di depan, dia di belakang disembahyang di belakang. Yang sembahyang di depan tadi kalau supaya orang tengok, orang puji, dapat dosa. Kalau supaya yang tak sembahyang tadi ikut, aku di depan, orang lain semua di belakang. Kalau di belakang tengok aku sembahyang, si anu tu tua sudah dia tapi sembahyangnya rajin, aku muda lagi, puasa kuat tapi nak rajin sembahyang sunat. Sembahyang yang fardu tadi belum tentu dapat 100%. Jadi tegak hatinya untuk sembahyang sunat. Orang tua pun boleh sembahyang sunat. Tengok budak-budak di depan, kanak-kanak boleh sembahyang sunat. Apatah lagi kita yang dewasa yang sudah banyak dosa. Kanak-kanak belum ada dosa lagi, belum banyak dosa lagi sebab baru mencecah usia balik. Kita yang banyak dosa ini kita tegak hati untuk sembahyang. Orang yang sembahyang di depan tadi sekiranya lihat dapat dosa, sekiranya nak menunjukkan kepada orang lain supaya boleh jadi contoh teladan, dia dapat pahala yang berlipat kali ganda. Dan manusia yang sembahyang di belakang tadi supaya orang tidak tengok dia, kadang-kadang jiwanya tadi lebih ikhlas, kadang-kadang jiwanya digoda juga oleh setan. Macam mana setan goda? Aku sembahyang di belakang ini supaya hati aku ikhlas, supaya orang tahu aku ini ikhlas, aku ini jaga hati, supaya orang tahu aku ini jenis yang jaga hati. Tengok, aku sembahyang ikhlas. Lepas itu setelah 10 tahun kita sembahyang di belakang tiang, tiba-tiba datang seorang puji kita. Bagus Pak Ustaz, bagus bang kau sembahyang sini selalu. Memang kau ini tidak teriak. Kita pun sudah bangga sedikit. Habis, sudah 10 tahun kita sembahyang di belakang tiang, tiba-tiba orang cucuk sikit, habis sudah. Amalan 10 tahun habis dengan sekelip mata saja. Ini setan punya jarum. Tidak apa dikatakan kau mau sembahyang di belakang sana, sembahyang kau pas 10 tahun gagal juga kau. Sama-sama aku katanya. Jadi apa nilai kita walaupun kita berusaha, tiba-tiba digoda oleh syaitan sekelip mata, kita sudah pun sangkut, gagal. Jadi rugi. Jadi kebiasaannya ulama-ulama sufi ini bila dia sudah menelusuri jalan kehidupan tasawuf,
lorong-lorong besar, lorong kecil, simpang siur, semua sudah dia kenal pasti, karena dia pernah dibimbing, pernah diajar, pernah kalau bahasa Kelantan dikisar. Beras masuk kepada lubang kisar, isinya ada panggil apa ya? Panggil apa? Pengisar juga. Nah, masuk beras di situ dikisar, kisar, lama-lama keluar apa? Apa yang keluar? Saripati dia sudah kan. Kalau nak buat kue pun boleh buat kue sudah. Jadi ulama-ulama sufi ini sebelum dia diberi keizinan untuk mendidik, dia telah pun dikisar, rumah hancur. Hati dia kalau orang puji dengan orang keji, sama saja. Dia ludah di muka kau pun, dia puji kau pun, sama saja, lebih kurang saja. Kita kalau orang ludah, maki hamun habis. Kalau orang puji, kembang habis. Macam belon kan, ditiup gas tuh, naik tinggi. Pas tu belon tuh kalau dilepaskan, punggungnya ke atas tuh. Yang diikat tuh punggungnya, punggungnya ke atas. Kenapa? Itulah takabur manusia, seperti belon yang ditiup angin. Ulama-ulama begini biasanya bila telah dididik, sifat-sifat kecil yang ada pada dia tu telah pun dikisar, lumat, yang keluar itu semuanya yang sudah pun dikisar, sifatnya tinggal lagi sifat yang bagus-bagus. Allah telah beri satu anugerah kepada dia setelah dia bermujahadah, bermati-matian, berriyadhah, melawan hawa nafsu, mendidik jiwa supaya bersih. Jadi kita senang-senang tengok macam apa kisah Syekh Al-Jailani, Abdul Qadir Al-Jailani. Seorang ayah, seorang ibu hantar seorang anak belajar dengan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kemudian ini cerita yang levelnya tinggi. Kalau kita faham-faham lah, kalau tak faham anggap saja faham. Jangan payah ulang. Dia hantar anak dia, anak lelaki belajar dengan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kenapa? Sebab dia terlalu suka kepada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dengan ilmunya, dengan penampilannya, dengan semua boleh kata. Seorang ibu yang hantar anak dia. Bila dihantar, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dibagi makanan, minuman yang bagus-bagus. Kemudian anaknya berada di tepi dibagi minuman, makanan yang biasa-biasa sahaja. Kemudian setelah sehari, seminggu, sebulan, bertahun dia tengok anak dia begitu, dia rasa sedih. Kenapa Syekh ini? Dia bagus, makan makanan yang mewah-mewah. Tiba-tiba anak aku suruh jadi macam dia, dibagi makanan yang biasa-biasa. Kadang-kadang hujung Syekh makan, anaknya baru disuruh makan. Jadi dia rasa serba salah, kesian. Orang perempuan ada juga malah dia pergi tanya Syekh, kenapa buat anak saya begini? Jadi Syekh nak jawab serba salah. Dia tanya lagi, Syekh pun tepuk di atas pinggang begini, kemudian ayam dalam pinggang tadi terbang. Perempuan tadi terkejut. Dia kata, Syekh kata, sekiranya kamu nak suruh anak kamu makan seperti mana yang aku makan, suruh anak kamu buat seperti mana apa yang aku buat. Tepuk pinggang ayam dalam pinggang tadi yang sudah masak boleh terbang. Karamah yang Allah bagi kepada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kita tak ada apa-apa. Kita karamah kita kalau ayam tu dalam pinggang yang besar, kalau kita makan habis. Itu karamah kita, pelik tapi benar. Kalau orang lain mungkin tak habis, separuh je paling banyak, kita habis. Itu karamah yang Allah bagi pada kita. Pelik tapi betul juga. Nak bagi tahunya, kita bermujahadah tidak sama dengan guru. Guru bermujahadah, dia bermujahadah. Setengah orang sufi bermujahadah, tak makan benda-benda yang menyelerakan sampai 20 tahun. Kalau dia rasa makan, contoh kita sekarang ni, dia lawan. Kalau dia rasa nak makan roti canai, dia makan nasi. Kalau dia rasa nak makan nasi putih, dia makan nasi goreng.
Kalau dia rasa nak makan nasi, dia makan sayur. Lawan nafsu. Kenapa? Nafsu ini ikut dia punya naluri, dia punya hati. Bukan hati dia ikut nafsu. Nafsu tengok ayam sedap, dia cancel ayam, makan ikan. Mana yang nafsu dia tidak suka, itu yang dia makan. Kita puja nafsu. Mana yang nafsu mau, ke Kuna, pergi lagi. Kenapa sate di Kuna? Kesandakan, kalau tak sampai pun di sini mie sup sedap. Sampai di Lahad Datu, kebetulan kawan call kesandakan, belum sampai lagi pun, mie sup dulu. Cari. Nak bagi tahu, kalau seluruh Tawau ini tak ada kedai yang dia pergi makan ke sebelah sana. Tak ada yang sebelah sana, dia pergi ujung sana lagi. Tak ada ujung sana, patah balik ke ujung sana. Kenapa? Nafsu punya angkara. Naknya makan makanan yang sedap-sedap. Ada ulama 20 tahun makan sayur sahaja yang ditanam sendiri. Bukan orang lain tanam. Dia tanam sendiri, dia makan sayur sahaja, sehingga akan mengikut satu riwayat kulit dia ni jadi kehijau-hijauan, ada ala-ala hijau sikit kulitnya. Kenapa? Sebab sayur dalam diri dia sudah pun 20 tahun makan sayur sahaja. Nak mematikan nafsu, kehendak diri. Kita puja, semakin hari semakin puja, semakin hari semakin puja. Pergi kedai tengok kasut mana yang paling berkenan. Kalau yang tak berkenan, tak beli. Masuk kedai sport yang lain lagi. Baju pun begitu juga. Semualah kalau kita. Ulama-ulama dia bermujahadah lawan nafsu. Kita berusaha untuk ikut hawa nafsu. Jauh bezanya di antara kita. Lepas tu kita nak makan makanan yang sedap, kita penuh nafsu. Ulama makan makanan sedap ataupun tidak sedap tanpa ikut hawa nafsu. Apa beza kita dengan dia? Kita ikut hawa nafsu, mungkin boleh jadi berdosa. Dia walaupun makan nampak mewah, tapi nafsunya tidak ada sudah. Makan yang sedap pun alhamdulillah, makan yang tak sedap pun alhamdulillah. Hati kita boleh tanya, bila Allah bagi rezeki kepada kita, kita sebut alhamdulillah. Bila Allah bagi bala kepada kita, geleng kepala. Boleh tak boleh kita sebut alhamdulillah? Hati kita menerima seperti mana kita dapat rezeki 5.000 tadi. Sekiranya duit kita dicuri 5.000, kita sebut alhamdulillah. Sama atau tak sama? Tak sama. Jadi macam mana kita nak menandingi para ulama? Ulama boleh pilih Imam Ibn Hajar dengan Syekh Ramli. Seorang zuhud, seorang ambil kemewahan tetapi tidak masuk dalam hati. Isteri kepada yang zuhud ini rasa macam jealous. Bang, dia kata, abang ulama juga, syekh yang sebelah sana ulama juga, tapi istrinya tengoklah bang, hidup rumah senang, mewah, pakaian mewah, kenderaan mewah. Tapi abang ulama juga, kenderaan pun ada dengan tak ada sama aja, pakaian pun begitu juga, makan pun begitu juga. Dia pun masukkan timba dia dalam telaga, kemudian dia tarik, lepas tu dia cuah airnya. Kemudian tarik 3 kali tarik, ada 3 ketul emas yang disimbah ke bawah. Kau pilih. Kau mau kekayaan ini, kau mau aku, kau mau abang, tetap dengan kemiskinan bersama abang. Zuhud. Istrinya berpikir, 3 ketul emas. Ini cerita betul. Diriwayatkan di dalam buku-buku sejarah, buku-buku biodata ulama-ulama. Apa istrinya pilih? Baru istrinya tahu bahwa suaminya hidup penuh kezuhudan. Bukan dia tak boleh jadi kaya, boleh jadi kaya, tapi dia memilih zuhud untuk meninggalkan dunia. Kerana dia takut hatinya sekiranya hidup dalam kemewahan, dia takut hatinya cenderung kepada kekayaan.
jadi dia memilih kezuhudan berbanding keduniaan. Sebab dia tak yakin dengan hati dia. Kita boleh buat begitu. Kita kalau cakap pada isteri kita, kau mau emas ke kau mau abang? Mau emas lah bang. Tadi istri kepada Syekh tadi, dia tinggalkan emas, dia pilih suaminya. Hanya malam ni saya nak pesan, jangan tanya-tanya istri ya, mau emas ke mau abang. Nanti dia pilih emas tu. Iman kita tak sama. Ya. Selain itu, ia juga bertujuan mengesahkan kehadiran hati serta khusyuk dalam semua amal ibadat. Tujuan kita berguru, tujuan kita belajar adalah untuk menjadikan amalan kita secara sah mempunyai ruh, mempunyai kualiti, ada khusyuknya. Ia termasuk dalam bab apa yang tidak sempurna yang wajib kecuali dengan melakukannya, maka melakukan perkara itu dikira wajib. Ma la yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Nak sembahyang wajib ada wudu. Sebelum sembahyang tak wajib ambil wudu. Tapi kalau sudah nak sembahyang wajib ada wudu. Jadi ada wudu tu, bila nak sembahyang wajib ada wudu. Ada wudu asalnya hukumnya sunat. Kita diam-diam kita pergi ambil wudu, apa hukumnya sunat. Tapi kalau nak sembahyang hukum sunat, wudu tadi sudah berubah jadi wajib berwudu. Sebab nak sembahyang wajib ada wudu. Jadi tak sempurna sembahyang sekiranya kita tak ambil wudu. Wudu hukumnya sunat. Tak sempurna sembahyang kalau tak ada wudu. Hukum wudu yang sunat tadi sudah berubah jadi wajib. Nampak ni? Begitu juga nak menghilangkan sifat-sifat yang tercela, penyakit batin, wajib. Tapi kalau tak ada guru, tak boleh nak memperbaiki penyakit batin. Kita tak kenal pun penyakit batin, jadi wajib ambil guru. Asalnya ambil guru tidak wajib. Dari sekarang ini sudah jadi wajib. Sebab Imam Al-Ghazali kata, setiap manusia tidak sunyi daripada keaiban kecuali para nabi. Jadi mesti ambil guru juga. Tanpa diragui bahawa mengubati penyakit batin adalah wajib, maka menjadi kewajiban ke atas setiap orang yang mempunyai penyakit mencari syekh yang mampu mengeluarkannya daripada penyakit yang tidak mampu dihindarinya. Seandainya tidak terdapat syekh di tempatnya atau di negerinya, dia wajib bermusafir mencari guru mursyid. Ini karangan Tanwirul Qulub, karangan Syekh Muhammad Amin Al-Kurdi yang bertarikat Naqsyabandi. Ya. Wih, 7.40 sudah. Jadi setakat untuk malam ini aku lupa lihada, astaghfirullahaladzim wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau ada soalan boleh 1, 2, 1. Asal 7.40. Ada. Kalau ada silakan, kalau tak ada kita bicara. Silakan. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Sifat marah Ustaz adalah beliau sifat. Tak jelas sangat saya. Sifat marah Ustaz. Sifat marah. Sifat marah. Ya, namanya panas perang. Iya, ya. Adakah cara untuk mengelak daripada perkara bagi Ustaz? Sifat marah. Okey. Sifat marah, Allah Subhanahu wa taala jadikan seorang manusia ada yang jiwa dia mudah marah, ada yang jiwa dia susah marah. Allah jadikan manusia ada juga yang memang dijadikan pemurah sudah, ada juga yang dijadikan bakhil. Bila begini, Allah Subhanahu wa taala memang nak uji kita. Allah jadikan kita pemurah, mujahadah kita senang sikit. Kan? Nak pemurah okey sudah, nak membelanjakan. Cuma nak ikhlas. Itu kena didik lagi. Kalau orang yang bakhil, Allah sudahlah buat dia ni sedikit bakhil, dia kena latih supaya jadi pemurah. Yang kedua, latih supaya jadi ikhlas.
Begitu juga orang yang mempunyai sifat mudah marah, panas baran. Jadi kalau Allah sudah bagi kita bersifat begitu, bila kita sudah sedar, kita panas baran, kita mudah marah, walaupun benda itu sikit, itu tandanya Allah sudah bagi pembuka jalan kepada kita. Dalam belajar ilmu tasawuf, sekiranya seseorang itu ditunjukkan oleh Allah tentang keaiban diri sendiri, itu tandanya Allah sudah buka satu pintu untuk kebaikan kepada dia. Allah tunjuk kelemahan kita, keaiban diri kita, itu tanda Allah buka satu ruang untuk kita memperbaiki diri. Jalan sudah ada, lorong sudah ada. Jadi bila kita tahu sudah kita bersifat suka marah, senang marah, sikit-sikit marah, bila kita tahu, alhamdulillah, Allah buka separuh sudah jalan. Ada orang dia mudah marah, tapi dia tak sedar pun dia mudah marah, dia tak tahu pun dia mudah marah. Bila orang bagi tahu dia, kamu ni senanglah marah, dia marah lagi. Ini yang sedih. Maknanya dia sudahlah mudah marah, kemudian dia tak sedar dia mudah marah. Siapa-siapa yang mudah marah, Allah bagi satu kefahaman kepada dia. Dia tahu sudah dia mudah marah, tinggal lagi satu lorong kepada dia supaya dia kawal perasaan marah. Kita memang Allah tentukan manusia ada sifat marah, ada sifat benci. Tinggal lagi kita kontrol sifat marah kita, benci kita, supaya diletakkan pada perkara yang sememangnya layak untuk marah. Kalau anak kita tak sembahyang, kita tak marah, kita tak ada sifat marah, macam mana kita nak marah? Anak kita tak sembahyang, sejuk di hati kita, tak naik temperature. Ini satu kekurangan. Tapi kalau anak kita belajar rajin-rajin, agamanya belajar, akademiknya belajar, tiba-tiba kita marah pada dia, itu tak meletakkan satu sifat pada tempatnya. Jadi ini kita perlu kontrol. Nabi ajar juga, kalau senang marah, Nabi kata kalau kamu berdiri, kamu kena duduk. Itu supaya meredakan kemarahan. Kalau kamu duduk, baring. Kalau kamu tak ada wudu, pergi ambil wudu. Sebab apa? Syaitan diperbuat daripada api. Wudu adalah air. Hanya air yang mampu memadamkan api. Itu Nabi bagi tahu juga. Kalau tak ada wudu, kita marah, kita pergi ambil wudu. Ini untuk marah pada benda yang tidak sepatutnya. Kalau benda sudah sepatutnya kita marah pun tidak mengapa, bahkan dapat pahala. Kalau ustaz marah kepada anak dara yang berdua-duaan cerita dengan lelaki pasal air mani, pasal itu, pasal ini, logik ustaz marah dia dapat pahala. Nabi marah kepada orang yang berzina, Nabi dapat pahala. Tapi kalau tak pasal-pasal kita marah, memanglah salah. Ini yang perlu kita kontrol. Letakkan marah pada tempatnya. Sekiranya kita rasa macam benda ni logik marah, kita kena marah. Sekiranya kita rasa marah ini tak sesuai dari segi agama, maka kita tidak boleh marah. Contohnya kita marah kepada isteri kita pakai tudung yang labu. Kita kata, oi, ini macam orang zaman dulu saja ni. Umur baru 40 sudah nampak macam 80. Kita marah dia pakai tudung labu. Padahal tudung labu itu lebih baik daripada tudung singkat. Sebab tudung singkat kadang-kadang singkat betul. Kalau labu tak jadi masalah, labu betul pun. Sampai mana boleh? Sampai buku lali pun boleh. Kalau dia maulah. Jadi kita kena meletakkan satu sifat itu sesuai. Sifat marah kerana Allah dapat pahala, marah kerana benda lain dapat dosa. Sekiranya tidak diletakkan pada tempatnya. Jadi marah kena kawal sikit lah. Kalau kita sedang kita marah, kita kena. Biasanya kalau orang suka marah ni, dia kena diam. Bila dia diam, reda sikit. Bila marah juga,
dalam agama kita diajar supaya banyak-banyak selawat. Selawat penyejuk kepada hati. Jadi kalau kita selawat tuh insya Allah selawat niat untuk menyejukkan kemarahan kita. Niat supaya Allah kasih buang sifat marah yang terlampau yang ada pada diri kita. Jangan silap doa. Pernah satu ketika ini cerita terjadi pada diri saya sendiri. Satu ketika masa saya belajar nak exam, hati ini risau betul. Exam di sana, kalau dapat jawab. Kalau tak dapat jawab, kena ulang setahun lagi. Sengsara kita setahun. Jadi bila risau, saya berdoa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak tanda tangan, tapi tunduk je, mengalir air mata. Ya Allah, kenapa aku risau betul? Sampai tak tertanggung rasa macam risau sangat. Tunduk, keluar air mata, menangis, minta dalam hati, ya Allah, Kau tolonglah aku, janganlah ada perasaan risau dalam hati aku. Exam semester depan, tak ada langsung perasaan risau. Tenang setenang-tenangnya, ya Allah, tak pernah lagi aku tenang begini untuk exam. Pas mungkin aku silap doa dulu. Aku doa supaya tidak ada perasaan risau. Jadi doa balik, ya Allah, Kau bagilah sedikit kerisauan dalam hati aku supaya bila aku risau, aku pulun betul-betul. Aku belajar betul-betul. Kalau tak risaunya aku takut. Bila tak risau, takut tak belajar. Jadi doa pula barulah ada debarannya. Rupa-rupanya kalau kita silap doa, Allah bagi juga. Rupa-rupanya Allah bagi kepada kita tu yang terbaik lah. Bila kita risau, kita ada usaha yang lebih. Kita gandakan usaha. Bila tak ada risau, tak berusaha, nanti silap-silap gagal, habis kita. Jadi kalau doa pun, jangan ya Allah, janganlah bagi aku ada sifat marah. Tiba-tiba Allah tak bagi marah langsung, susah kita. Biar aku lupa di atas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Ta'awun ya subhanallahi wa bihamdihi wa salamun ala ta'ala. Alhamdulillah wa bihamdihi. Dan